baju dia ni. Baju Koshi ya. Koshi nak pakai baju ni lah. Koshi nak pakai baju ni. Tengok. Koshi nak pakai baju ni. Ni. Padan kau. Padan ku. Padan. Sekejap kita bubuh. Dia tengok. Dia pakai baju ni. Koshi pakai baju ni. Smart tak? Ini kakang dia. Kita masukkan tangan dulu. Hei, jangan lari. Jangan lari. Masuk tangan dulu. Ke situ ke kali? Ke situ. Nampak dia mengkali. Dia udah pirari, jangan lari sini. Okey. Kau main tak? Koshi pakai ni. Koshi. Koshi. Apa Koshi? Okay, dia pegang. Koshi pakai dah baju. Tengok, baju Koshi. Koshi. Uish. Pusing, kat tepi tak nampak baju dia. Adik.